Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Pelajar-pelajar tingkatan 6 yang mengikuti sesi pembelajaran bersama-sama cikgu pada hari ini diharapkan terus sihat dan sentiasa bersedia untuk mengikuti pembelajaran dalam bidang morfologi iaitu kata tugas. Saya, Cikgu Zurita binti Osman dari Pusat Tingkatan 6 SMK Sungai Ara akan berkongsi ilmu dengan pelajar-pelajar untuk menyampaikan salah satu aspek dalam kata tugas iaitu kata bilangan. Untuk makluman semua pelajar, kata tugas ini pula terbahagi kepada 4 kelompok. Sila rujuk paparan ringkas tentang kata tugas ini. Cikgu harap semua pelajar fokus tentang salah satu kelompok kata tugas iaitu kata prafrasa dan pascafrasa yang bermaksud kata yang digunakan sebelum atau selepas frasa. Fokus utama cikgu pada hari ini ialah kata bilangan. Jom kita sama-sama belajar tentang kandungan kata bilangan tersebut. Sebagai permulaan pelajaran kita pada hari ini, cikgu akan menghuraikan konsep kata bilangan dan isi kandungannya. Pelajar sekalian, mari kita sama-sama menghayati objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pertama, pelajar dapat memahami konsep kata bilangan dan mengkategorikan kata bilangan mengikut golongan. Objektif kedua, pelajar dapat menjelaskan jenis kata bilangan dan fungsinya. Dan objektif yang ketiga, pelajar dapat menggunakan pelbagai kata bilangan dengan betul dalam ayat mengikut konteks. Cuba lihat paparan slide ini. Boleh tak pelajar kenal pasti jumlah orang yang terdapat di dalam gambar tersebut? Ya, ada gambar orang, ada statistik yang menunjukkan bilangan kes COVID dan ada gambar buah. Berdasarkan gambar-gambar ini, cuba lihat yang mana kita boleh kira bilangannya. Gambar nombor apa ya? Ya, tepat. Nombor 1, 2, 3 dan 5. Ada tak yang tak terhitung bilangannya? Nombor apa? Betul jawapan yang diberikan. Nombor 6. Gambar statistik yang tengah ini pula bagaimana? Angka-angkanya pelajar pasti sudah tahu bilangannya. Berdasarkan jawapan pelajar, jom kita belajar tentang kata bilangan. Sebagai permulaan, cikgu akan menunjukkan peta konsep kata bilangan yang meliputi konsep kata bilangan, jenis kata bilangan dan contoh penggunaannya dalam ayat. Baiklah pelajar-pelajar, kata bilangan ialah kata yang digunakan untuk menerangkan jumlah bagi kata nama atau frasa nama. Kata bilangan terbahagi kepada 6 jenis iaitu yang pertama, kata bilangan tentu atau kardinal. Contohnya, 8, 107, 13,000, 3 juta. Yang kedua, kata bilangan tak tentu. Contohnya, banyak, segala, sedikit, beberapa, ramai. Yang ketiga, kata bilangan himpunan. Contohnya, keempat-empat, berminggu-minggu, berbakul-bakul, ratusan, jutaan. Yang keempat, kata bilangan pisahan. Contohnya, setiap, masing-masing. Yang kelima, kata bilangan pecahan. Contohnya, tiga suku, setengah, separuh, 15%, 9%. Yang keenam, kata bilangan tingkat atau kata bilangan ordinal. Contohnya, kedua, ke-11, ke-101, ke-6,000. Seterusnya, cikgu akan menggolongkan kata bilangan, fungsi kata bilangan dan contoh penggunaannya dalam ayat.
cikgu mulakan dengan kata bilangan tentu atau kardinal. Kata bilangan tentu atau kardinal mempunyai tiga fungsi, iaitu pertama, menunjukkan jumlah yang tentu sifatnya. Contoh, 11, 1. Kedua, menyatakan jumlah yang sebenar apabila membilang. Contoh, 21, 1000. Ketiga, menggunakan penjodoh bilangan selepas kata bilangan ini. 8 orang, 7 ekor, 5 keping. Contoh, penggunaannya dalam ayat. Tiga orang pelajar itu didenda oleh guru kerana menconteng dinding sekolah. Dalam ayat ini, tiga ialah kata bilangan tentu. Orang ialah penjodoh bilangan yang digunakan selepas kata bilangan tentu. Sekarang, kita lihat pula jenis kata bilangan yang kedua, iaitu kata bilangan tak tentu. Contohnya, banyak, segala, sedikit, beberapa, ramai. Kata bilangan tak tentu mempunyai dua fungsi, iaitu satu, menunjukkan bilangan yang tidak tentu atau konsep jamak. Kedua, kata nama yang mengikutinya tidak perlu digandakan. Contoh, segala, semua, para, beberapa, sekalian, seluruh, banyak, sedikit, sekelumit, segelintir. Contoh penggunaan ayat. Segala persiapan untuk majlis kenduri telah dibuat. Contoh kedua. Semua pekerja perlu berehat pada waktu yang ditetapkan. Ayat 2 ini menjelaskan bahawa setiap kata bilangan tak tentu semua kata nama pekerja tidak perlu digandakan kerana telah menunjukkan maksud jamak. Kita teruskan pelajaran kita dengan jenis kata bilangan yang ketiga, iaitu kata bilangan himpunan. Fungsinya ada tiga, iaitu pertama, yang membawa maksud jamak atau berbentuk himpunan. Kedua, ada yang berbentuk gandaan. Ketiga, ada awalan ke atau awalan ber atau akhiran an. Contoh, beratus-ratus, beribu-ribu, berabad-abad, berguni-guni, kedua-dua, ratusan, jutaan. Contoh penggunaannya dalam ayat. Beratus-ratus orang telah kehilangan rumah akibat kebakaran itu. Sekarang, kita beralih pula kepada kata bilangan yang keempat. Kata bilangan pisahan. Fungsi kata bilangan pisahan adalah sebagai satu, sesuatu bilangan yang membawa maksud pisahan atau jamak. Dua, penjodoh bilangan tidak boleh digunakan selepas kata bilangan ini. Contoh, masing-masing, setiap, tiap-tiap. Contoh penggunaannya dalam ayat. Ayah bertolak ke pejabat pada pukul 7 pagi tiap-tiap hari. Tiap-tiap menunjukkan pisahan. Cikgu harap semua pelajar boleh ikuti pelajaran cikgu setakat ini. Seterusnya, kata bilangan yang kelima, iaitu kata bilangan pecahan. Fungsi kata bilangan pecahan adalah untuk satu, menunjukkan bilangan berbentuk pecahan atau sebahagian atau beberapa bahagian daripada keseluruhan. Dua, penjodoh bilangan tidak boleh digunakan selepas kata bilangan ini. Contoh, setengah, sepertiga, separuh, seperempat, dua per tiga, suku. Contoh penggunaannya dalam ayat. Ibu memberikan 2/3 bahagian kek itu kepada jiran. Seterusnya, kita lihat pula kata bilangan yang terakhir, iaitu keenam.
kata bilangan tingkat atau kata bilangan ordinal. Fungsi kata bilangan tingkat atau ordinal ialah satu, kata yang menyatakan turutan atau giliran atau kedudukan. Kedua, terdiri daripada struktur ke diikuti kata bilangan. Tiga, penjodoh bilangan tidak boleh digunakan selepas kata bilangan ini. Empat, struktur binaan ayat didahului kata yang. Contoh, pertama, kedua, ketiga, ke-1000, ke-10, ke-106. Contoh penggunaan dalam ayat, Samuel mendapat tempat ketiga dalam pertandingan menulis esei. Baiklah, pelajar sekalian. Kita telah lihat ke-6 jenis kata bilangan beserta contoh-contohnya. Cikgu harap semua pelajar telah memahami konsep kata bilangan, jenis kata bilangan, fungsi kata bilangan dan cara penggunaan kata bilangan dalam ayat. Cikgu yakin pelajar-pelajar sudah mahir dalam menguasai pelajaran kita hari ini. Sekarang, cikgu nak uji kefahaman pelajar tentang ilmu ini melalui soalan-soalan yang akan dikemukakan. Oleh itu, cikgu akan berikan paparan soalan agar pelajar-pelajar dapat mengenal pasti bentuk-bentuk soalan yang sering ditanya dalam peperiksaan semester 2. Soalan-soalan yang selalu dikemukakan ialah soalan objektif, soalan struktur dan soalan analisis kesalahan tata bahasa. Sila jawab soalan pengukuhan melalui paparan ini. Saya harap semua pelajar dapat merangka jawapan ini dengan merujuk catatan nota pelajaran tadi. Soalan 1. Yang manakah padanan yang betul antara jenis kata bilangan dengan contohnya? Tugasan pelajar ialah mengenal pasti kata bilangan, kemudian pilih contoh kata bilangan yang tepat dengannya. Cuba kenal pasti jenis-jenis kata bilangan yang diberi, iaitu kata bilangan himpunan, kata bilangan pecahan, kata bilangan kardinal dan kata bilangan pisahan. Sekarang, padankan contoh katanya. Kemudian, pelajar boleh tandakan pilihan jawapan sama ada A, B, C atau D. Satu markah diperuntukkan untuk soalan objektif yang jawapannya betul. Sila pilih jawapan yang tepat. Jawapan 1. Saya akan terus bincangkan jawapannya agar para pelajar lebih faham. Sila semak jawapan pelajar. Jawapannya D, iaitu R, S, Q dan P. Contoh kata bilangan himpunan ialah berketul-ketul. Kata bilangan pecahan ialah sepertiga. Kata bilangan kardinal atau kata bilangan tentu ialah 23. Dan kata bilangan pisahan ialah masing-masing. Jika betul, catatkan satu markah. Soalan 2. Yang manakah penggunaan kata bilangan yang betul dalam ayat? Satu markah diberi untuk soalan ini. A. Keempat orang perompak itu telah ditangkap. B. Penyakit itu hanya menyerang berapa orang dewasa. C. Ibu mempunyai 2 dozen cawan antik dari Indonesia. D. Para pelajar-pelajar diminta mendengar ceramah tentang kesihatan. Sila buat pilihan jawapan yang tepat sekarang. Jawapan A. Keempat orang perompak itu telah ditangkap. Kata bilangan keempat dalam ayat ini salah. Sepatutnya keempat-empat. Keempat ialah kata bilangan ordinal atau tingkat. B. Penyakit itu hanya menyerang berapa orang dewasa. Kata berapa ialah kata tanya dalam ayat ini. Sepatutnya ayat ini menggunakan kata bilangan tak tentu beberapa. C.
ibu mempunyai 2 dozen cawan antik dari Indonesia. Ayat ini betul kerana menggunakan kata bilangan tentu atau kardinal yang tepat. D. Para pelajar-pelajar diminta mendengar ceramah tentang kesihatan. Kata bilangan pelajar-pelajar dalam ayat ini salah. Sepatutnya pelajar. Mengapa ayat ini salah? Ya, para ialah kata yang menunjukkan jamak. Oleh itu, kata nama pelajar tidak perlu digandakan. Jawapan lain yang betul ialah ayat ini dimulakan dengan pelajar-pelajar. Kata jamak para digugurkan. Jawapan yang tepat ialah para pelajar atau pelajar-pelajar. Jika betul, pelajar dapat 1 markah sebagai ganjaran. Sekarang kita kaji bentuk soalan seterusnya, iaitu soalan struktur. Soalan ketiga. A. Baca ayat-ayat yang diberikan. Berdasarkan ayat 1 hingga 3, nyatakan kata bilangan dan jenis kata bilangan pada perkataan yang terdapat dalam ayat tersebut. 1. 2 orang peragut itu telah dipukul. 2. Mesyuarat itu hanya melibatkan sebilangan kaki tangan. 3. Bertung-tung minyak petrol tumpah di atas jalan. Isikan jawapan ke dalam ruang yang disediakan. Cikgu harap semua pelajar menulis jawapan pada kertas lakaran atau buku latihan. 1 markah diberikan untuk setiap ruang jawapan yang betul. Jumlah markah penuh ialah 6. Jawapan. Sekarang, cikgu berikan jawapan untuk soalan ini. 1. 2 orang peragut itu telah dipukul. Kata bilangan 2. Pelajar dapat 1 markah jika jawapan betul. Jenis kata bilangan tentu atau kardinal. 1 markah diberikan untuk jawapan yang betul. 2. Mesyuarat itu hanya melibatkan sebilangan kaki tangan. Kata bilangan, sebilangan. Berikan 1 markah jika betul. Jenis kata bilangan tak tentu. 1 markah diberikan untuk jawapan yang betul. 3. Bertung-tung minyak petrol tumpah di atas jalan. Kata bilangan, bertung-tung. Berikan 1 markah jika betul. Jenis kata bilangan himpunan. 1 markah diberikan untuk jawapan yang betul. Soalan 4. 2 orang peragut itu telah dipukul. Mesyuarat itu hanya melibatkan sebilangan kaki tangan. 3. Bertung-tung minyak petrol tumpah di atas jalan. 4. Trish merupakan pengunjung pameran seni yang ke-100. Berdasarkan ayat 1 hingga 4 di atas, nyatakan fungsi kata bilangan dalam ayat tersebut. Cikgu harap pelajar dapat menulis jawapan yang betul. Jawapan. 1. 2 orang peragut itu telah dipukul. 2. Mesyuarat itu hanya melibatkan sebilangan kaki tangan. 3. Bertung-tung minyak petrol tumpah di atas jalan. 5. Trish merupakan pengunjung pameran seni yang ke-100. Berdasarkan ayat 1 hingga 4 di atas, pelajar diminta untuk menyatakan fungsi kata bilangan dalam ayat tersebut. Sila semak jawapan pelajar sekarang dan berikan 1 jika setiap jawapan betul. Fungsi kata bilangan dalam ayat 1 iaitu 2 ialah menunjukkan jumlah yang tentu atau jumlah sebenar. Berikan 1 markah jika jawapan pelajar betul. Fungsi kata bilangan dalam ayat 2 iaitu sebilangan ialah mendukung konsep jamak. Pelajar dapat 1 markah jika betul.
Fungsi kata bilangan dalam ayat 3 iaitu bertungtung ialah membawa maksud jamak yang berbentuk himpunan. Pelajar dapat satu markah jika betul. Fungsi kata bilangan ayat 4 iaitu ke-100 ialah menunjukkan turutan atau kedudukan. Pelajar dapat satu markah jika betul. Soalan 5. Bentuk soalan yang terakhir dalam pelajaran kita hari ini ialah analisis kesalahan tata bahasa. Tugasan soalan. Soalan meminta calon untuk mengenal pasti kesalahan bahasa yang terdapat dalam petikan. Bagi setiap kesalahan, calon diminta untuk menjelaskan sebab kesalahan dan kemudian membuat pembetulan. Pelajar-pelajar perlu mahir untuk mengenal pasti ketiga-tiga perkara tersebut berdasarkan petikan yang diberikan. Baca petikan ini dengan teliti dan kenal pasti kesalahan yang dikendaki. Kanak-kanak suka berkunjung ke zoo negara kerana terdapat berbagai binatang yang berasal dari seluruh pelosok dunia. Mereka berasa seronok apabila ibu bapa mereka membawa mereka ke sana. Tiga markah diperuntukkan untuk menjawab soalan ini. Setiap ruang yang betul diberikan satu markah. Sila kenal pasti tiga perkara tersebut sekarang dan isikan jawapan ke dalam ruang yang disediakan. Baiklah, cikgu yakin para pelajar dapat mengesan kesalahan bahasa, menjelaskan sebab kesalahan dan membuat pembetulan. Sekarang, bandingkan jawapan pelajar dengan jawapan yang cikgu akan paparkan. Jawapannya terdapat dalam ayat pertama iaitu kanak-kanak suka berkunjung ke zoo negara kerana terdapat berbagai binatang yang berasal dari seluruh pelosok dunia. Kesalahannya ialah berbagai. Pelajar perlu tulis terdapat berbagai binatang. Jika pelajar menulis dengan betul, satu markah diberikan untuk ruang ini. Sebab kesalahannya ialah kesalahan tidak menggandakan kata bagai yang menunjukkan bilangan banyak atau jamak atau bentuk himpunan. Jika betul, satu markah diberikan untuk ruang ini. Pembetulannya ialah terdapat berbagai-bagai binatang atau terdapat pelbagai binatang. Jika betul, pelajar-pelajar dapat satu lagi markah untuk ruang ini. Jika jawapan pelajar tiada seperti di atas, ini bererti jawapan pelajar salah dan mendapat kosong markah kerana gagal menulis ketiga-tiga aspek yang dikendaki dengan betul. Namun begitu, jangan risau, jangan sedih. Kita belajar daripada kesilapan. Jika kita sedar akan kesilapan kita, cepat-cepat baiki kesilapan itu. Pasti kita ingat sampai bila-bila. Oleh itu, pelajar perlu berusaha dengan lebih gigih lagi. Aspek kata bilangan perlu dikuasai dengan mendalam. Baiklah, cikgu pasti semua pelajar telah cuba menjawab 5 soalan yang dikemukakan dengan tepat. Markah penuh ialah 15. Ada sesiapa yang dapat markah penuh 15? Tahniah kepada semua pelajar kerana telah mencuba. Bagi pelajar yang telah menjawab dengan cemerlang, cikgu beri ganjaran bintang. Satu markah mewakili satu bintang. Berapa banyak bintang yang pelajar peroleh? Tahniah pelajar-pelajar kerana memperoleh banyak bintang. Semakin banyak bintang yang diperoleh, semakin cerah masa depan pelajar. Rebutlah bintang-bintang ini untuk menyinari masa depan yang gemilang. Terima kasih kerana pelajar-pelajar telah berusaha untuk memberikan jawapan yang tepat dan fokus ketika cikgu mengajar sebentar tadi.
cikgu doakan semoga semua pelajar skor cemerlang untuk bahasa Melayu. Cikgu percaya pelajar telah dapat mengukur tahap kefahaman terhadap kandungan kata bilangan. Sebagai rumusan tentang isi kandungan pelajaran kita pada hari ini, cikgu ingin menegaskan sekali lagi bahawa fahaman konsep dan fungsi kata bilangan memudahkan pelajar untuk menjawab pelbagai soalan yang dikemukakan. Sebelum cikgu mengakhiri sesi pembelajaran pada kali ini, cikgu harap ilmu yang dikongsikan hari ini memberikan manfaat. Salam sejahtera dan semoga berjumpa lagi. Sekian, terima kasih.